Yo, weh, tadi sikit-sikit. Mama. Pandang game. Bapa. So ni destinasi kita yang keberapa pun dah lupa dah. Keempat ke lima. Pergi sini dulu. Sekian. Cuba tengok yang jauh tak? Cuba tengok jauh-jauh tak? Happy Swing Bali. Dia nyanyi. Okay, saya nak explain. A few moments later. So package 115 tak boleh buk. Yang kita dapat. Kita ajar, dah ajar. Yang kita akan naik kejap lagi. Lagi satu. Tak, pakai ini 20. Ha? 12 seconds later. Kita pergi bed dulu tu boleh? Family. Mari kita. A few minutes later. Oh, dia tak swing eh? Manjur tengah rekod lah. Oh, dia tak swing. I thought it swing. It just sit down there and shoot a photo. And just like this swing. Three days later. Yo. takut. Mas, selo sangat mas, tolaknya. Tegamu. Aduh, tegamak. Meh, jom. Nah. 6 and a half hours later. Mas, video. Video. Sikit. Video. Weh, tadi sikit-sikit. Mama. Pandang game. Bapa. Pandang. Tengok atas. Okey. Pusing. Jo, kau jo. Tahu dah. Betul ada.